Okay, terusnya saya ingin menjemput Yang Berhormat Puan Bee Yin soalan seterusnya tuan speaker soalan 8 soalan 8 silakan Yang Berhormat menteri terima kasih Yang Berhormat Bakri tuan dipetua uh, untuk makluman ahli Yang Berhormat sekalian bahawa NDC merupakan suatu komitmen sesebuah negara termasuk dalam menetapkan sasaran pengurangan pelepasan gas rumah kaca atau greenhouse gas dengan izin GHG menyumbang kepada matlamat perjanjian Paris 2020, 2015 di bawah Konvensyen Raka Kerja Perubahan Iklim Perubahan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNFCCC. Matlamat utama perjanjian Paris ialah menghadkan purata peningkatan suhu global abad ini supaya tidak melebihi 2 darjah Celsius dalam rangka jangka panjang serta meningkatkan usaha untuk menghadkan peningkatan suhu tidak melebihi 1.5 darjah Celsius berbanding tahap era pra-industri. Pandemik COVID-19 yang melanda negara dan seluruh dunia sejak tahun 2020 memberi cabaran kepada proses mengemaskini NDC pertama Malaysia. Walaupun kerajaan telah pun berjaya melengkapkan proses tersebut dan telah mengemukakan pengemaskinian NDC pertama negara pada 30 Julai 2021, Malaysia telah meletakkan sasaran yang lebih bercita-cita tinggi bagi mencerminkan komitmen negara yang lebih progresif. Sasaran NDC ini adalah untuk mengurangkan intensiti pelepasan GHG berdasarkan keluaran dalam negara kasar sebanyak 45 darjah, sorry 45% pada tahun 2030 berbanding intensiti pelepasan GHG pada tahun 2005. Penetapan sasaran ini adalah uh, tanpa syarat ya, eh, iaitu 10% lebih tinggi daripada sasaran NDC sebelum ini. Dengan kata lain, ini bermakna Malaysia akan melaksanakan tindakan mitigasi pelepasan GSG bagi mencapai keseluruhan sasaran tersebut dengan keupayaan dan kemampuan negara tanpa bantuan luar. Dan ini penting untuk kita jelaskan di sini komitmen negara kepada perjanjian yang telah kita meterai. Selain pada itu, pencapaian sasaran di senegara juga akan dilaksanakan melalui tindakan-tindakan mitigasi perubahan iklim dalam negara dan tidak melibatkan pembelian kredit karbon daripada luar negara. Di samping itu skop GSG juga kita lebarkan daripada tiga sebelum ini kepada tujuh jenis GSG berbanding tiga sebelumnya dalam indeks yang telah kita laporkan sebelum ini. Bagi menjawab bahagian kedua soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat berkaitan dengan sasaran untuk mencapai net zero carbon, sebagaimana yang telah pun kita maklum bahawa negara mempunyai komitmen terhadap usaha-usaha tersebut dan insya-Allah oleh kerana beberapa kementerian terlibat sama dalam ini, perkara ini akan diumumkan oleh Perdana Menteri dalam belanjawan uh, dalam RMK12 nanti. Dan insyaAllah juga dalam persidangan COP26 yang dia akan diadakan di Glasgow pada awal November 2021 ini. Terima kasih. Terima kasih. Jawab Bakri. Terima kasih. Ini adalah berita baik di mana Malaysia akan ada net zero carbon target. Uh, Tapi saya nak ambil satu uh, soalan tambahan yang berkaitan dengan soalan ini dan juga MQT sebelum ini. Kerana pasaran perdagangan karbon adalah satu uh, salah satu strategi yang baik untuk melangkah ke hadapan net zero carbon. Tapi saya ada beberapa soalan. Satu adalah bilakah pasaran karbon ini akan uh, bermula untuk transaksi? Yang kedua adalah apakah anggaran harga karbon per tan sekarang kalau kita tengok china emission trading scheme anggaran mereka yang baru-baru lancar ini anggaran mereka adalah 4 US dollar per tan apakah anggaran karbon per tan di Malaysia dan yang paling pentingnya lah Apakah mekanisme yang akan diambil oleh kerajaan untuk memastikan offset karbon di pasaran kita adalah diiktiraf antarabangsa? Kerana kalau kita nak demand ya untuk pasaran kita kita perlu memastikan bahawa offset karbon ini diiktiraf antarabangsa di mana MNC di Malaysia boleh beli offset karbon di pasaran karbon di Malaysia dan mengambil kira offset karbon ini dalam Uh, kiraan net zero carbon antara bangsa mereka. So, apakah, uh, apakah mekanisme yang akan diambil oleh kerajaan? Terima kasih. Untuk pasaran karbon, sebagaimana baga yang telah saya umumkan tadi, sebenarnya dalam usaha mencapai net zero daripada 197 negara yang telah meretifikasi, kita hingga setakat ini ada 59 negara telah meletakkan sasaran net zero. Uh, dan ini insyaAllah akan diumum oleh pemerintah sebagaimana yang saya maklumkan tadi. Dalam soal pasaran karbon, kita sebagaimana yang saya termaklum jawab pada soalan awal tadi bahawa kita memerlukan suatu panduan pasaran karbon sukarela yang perlu kita bina dan kita juga di waktu yang sama kita perlu meletakkan garis panduan dan akta yang melibatkan pasaran karbon ini. Dan usaha di peringkat kementerian kita sedang membangunkan perkara-perkara tersebut dan insyaAllah kita akan pada hujung ini, hujung tahun ini kita akan membentuk rangka kerja ke arah pasaran karbon domestik dan antarabangsa subun dengan itu mekanisme yang yang kita bina untuk offset karbon kita masih lagi bergantung kepada kepada hutan kita sebagai offset utama alhamdulillah kita negara kita sebagaimana yang telah dimaklum dan dewan yang mulia ini hutan negara masih lagi lebih 50% walaupun kita perlu bangunkan mekanisme untuk perkara lain supaya pengeluaran karbon kita dapat kita kurangkan termasuklah kita lancarkan Sebagai contoh, bandar rendah karbon yang telah kita gerakkan di seluruh negara dan juga termasuklah kenderaan rendah karbon yang juga diantara usul-usul pihak kementerian ke arah itu. Bagi pasaran ataupun nilai pertan USD ini, semasa saya akan maklum, saya bertulis. Terima kasih. Tuan Speaker, Tuan Speaker. saya rasa saya saya Menteri ajar. sudah salah faham soalan tambahan saya tadi soalan tambahan yang offset carbon itu adalah offset carbon dalam perdagangan carbon. Uh, dalam pasaran carbon, di, di carbon market ya. bagaimana kita memastikan bahawa carbon market offset carbon yang dibeli di pasaran kita diiktiraf antarabangsa. Dengan apa, uh, apa mekanisme ataupun kita sign dengan apa. Ini adalah sangat penting sebab dia bukan offset yang kita kira untuk untuk laporan UNFCCC tetapi offset yang kita akan jual dan beli dalam pasaran karbon yang kita akan adakan uh, nanti dengan perdagangan karbon. Ah, uh, terima, terima kasih uh, off, untuk offset uh karbon dalam konteks negara kita, kita masih terikat dengan apa yang dengan pelaporan kita pada pada UNFCCC dan syarat-syarat yang tetapkan mereka. Soal nilai karbon tersebut sebenarnya kita ada ada piawaian tertentu yang kita perlu bangunkan supaya kita boleh pasal sebab kita kena kontrol. Untuk maklumat Dewan Mulia, kita sekarang ni pasaran karbon ni menjadi tarikan oleh semua banyak negara dan dalam konteks negara kita kita perlu bangunkan sistem itu dan kita perlu uh, letakkan piawa yang tertentu sebagaimana yang dibangkitkan oleh Yang Mokri. Ya, terima kasih. Dan tuan, ini kita akan uh, uh, jelaskan kalau tersebut. Ya, tuan Dukajar. speaker kalau boleh uh, kita kalau boleh sampaikan satu uh, jawapan uh, bertulis secara terperinci. Pada, uh, ya, ya, terima kasih. Ya, Dukajar. Saya saya nak tambah nak bertanyakan kepada uh, menteri kita sebutkan sasaran tadi itu. berapakah penjanaan karbon? ekivalen di negara kita. Dan kalau itu angka yang kita ketahui, maka kerajaan boleh merancang dengan jadual berkala untuk memastikan apa yang kita kita nak niagakan bila kita sebut perdagangan karbon itu. Mohon penjelasan daripada Menteri. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih pada yang bertanya. Soal kita ialah bagaimana uh, kita perlu ada suatu selain satu, satu mekanisme ya tentang offset karbon yang uh, karbon yang kita ada yang kita keluar negara kita. Untuk makluman buat masa ini, Malaysia kita masih lagi berada pada paras uh, kawalan di mana pengeluaran karbon dengan offset yang kita buat masih lagi dapat kita jaga. Ya, tentang jumlah detail terhadap satu perkara itu saya saya akan jawab saya bertulis sebab malam, malam ini perlukan fakta-fakta yang tepat dan angka-angka. Jadi saya akan jawab saya bertulis pada yang berhormat. Terima kasih.